Okey dah. Boleh. Ni agak-agak yang over top kan. Carbon tu. Ha, hati-hati. Apa ni? Barai. Panas kat depan. Barai. Come on. Yelah tu. Jump sikit. Up sekali. Tanggap terus tu. Ah, tengok Fana tu boleh belakang. Lama. Inilah nama kayu hunting yang lelaki. Tengok bini kat depan, lelaki kat belakang.